Praise Lord, haleluya. Sanggup semua yang dikurung dalam orang ini sebenarnya. Hutan dengan waktu kan. Saya tidur, sebenarnya. Pakatlah yang dikurung lah, patuh, orang sirip, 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 kaya kuliki. Happy New Year. Pakatlah, pakatlah, angka maka. Happy New Year. Ibu sebenarnya. Kalau mau tak patuh, sirip, sirip, sirip. Kalau beriar enggak, relaksar enggak. Orang orang berbaring di kaki kiri happy new year putaran dewasa itu kalau solite, mukanya di kawin kelak, mukanya yang orang puning ke mata nggak, kawin kelak, kawin tinggal, magici, foto malah mau di pergi, mata lalat gue nih nggak, solat, haleluya, kacar nalar, al kirubai, yang bermula. Nah, saya tinggi pergi, pada kebola putan deh, beli berdarah dan yang deh, ada todan deh, kalian berkorban, pastor, dan free, rendah ciri, tenang, gak mandu kuria, kalian berkorban, para gaulo, kurtur gerak, nanti aku turun gerak, presiden ada dulu ya, ama, ya wali kila itu yang kau, dapat kenal bersama, nah, wuri saya dong, Putaran itu tahu mana orangnya, macam itu kayak kopi, ingat kan? Saya sampai. Putaran itu tahu mana orangnya, ada apa? Kurikulum apa? Kalau programmu mau di pergi, orang 4 ramani, 4 lalu 4 ramani gula itu mungkin. Anak ingat, putaran itu tahu mana orangnya kurikulum. Nona, ini hari kita yang jem eh, tu putaran itu tahu mana orangnya. Nal mani, nal mani, kurangkan sana. Aduh, angker deh le. Enak mana? Enak di pasar. Sabar mari, tuan lain soli dulu. Ini di mana ayat tuhnta? Amin. Besar lagi tu ya. Macam full lah, accha. Kek full lah, gerona, perser sugar yang de. Apa? Kafe kucite. Aduh, SKC inu angga. Sweet kara kafe. SKC. Laba, lala promotion kacu si SKC irg dah. Abi inu angga, tengal tu le. Ibu rumah tangga kita tidak terlalu, lah. Sweet, ada cake, cake, taro, macam ni. Si, kafe, muntuk kuter terlalu, ama. Main ni, arah rumah ni pergi tak khusus bangga. Kalau free aja lah, ama. Ada itu order ni, ya, putaran dua juga tu sehari kurtar, magi cie. Ada itu order ni pelik lu deh, nada mana? Parto, ada lah, mulu kiri kiri tired lah. Wajib. Adalah sehi di kerja itu, umur kita nalar terima, allah relax sahaja. This is not a hard service. Life juga memang arah dan ini, niara malah itu putaran dah arah dan ini. Amin. Alhamdulillah. Iya. Dan panjang malam gelo, mulut terus tanjat gelo, amat rendah barang gelo, anu dekaran, gelo dek yang dek kapada agai yang disolli, adi mai, kat teru dek huye karena agi nimbro mulai lariyo. Yesus nama tulah wajib asyik lagi keren. Alleluia. Yang dua orang huye karar ko, apa pergi? Arsyal kalaver gel, nalla. Dan ni mana arsyal kalaver gel? Makhluk lelaru subuh cuma, wajib mau abdi dah asap berbangga. Aduh bola nanggal, nalla. Kartar ke piring mana? Huye segera menurun, wiswa segera. Indro barai, awak ke bayi ini, kartar ke kiri pergi ini, huye segera nalla. Yang gel wajib kelu. Yang lain siru agamu, umur lagi katanya yang paling pada agai. Alleluia. Umur lagi kasta perut tak berubah berlari. Apa dia ukuran dawai? Apa dia kandung murungnya? Kalau yang tadi, kandung lagi mudi, katrul dia warta kaga nama jabam sebo. Katrul nama orang pes sembari kandung tu bandar kira. Orang manis itu satu-satunya Allah. Dewa Abiyan orang nama orang pesan beri mandir kerana. Berenda tiub itu langga mandi kahwin cerita kantor itu stotram, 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 stotram. Kantor ini kalanggal, mudah karat telur kerana. Yang lain ais nakgal, mudah karat telur kerana apa? Inalal modal, inalal modal, dan dua bulan.
இந்த ஆண்டின் டிசம்பர் 31ஆம் தேதி வரைக்கும் கூட அன்பு பிள்ளைகளோடு கரம் கிருபை பாதுகாப்பு என்றென்றும் தங்கி இருப்பதாக என்று சொல்லி வாழ்த்தி ஆசீர்வதிக்கிறோம். நன்றியுள்ள இருதயத்தோடு உம்மை துதிக்கிறோம். இப்பொழுதும் நீர் எங்களோடு பேசும், அழைத்து கனம் பண்ணி ஆண்டவரே எங்களை இப்படியாக ஊழியத்தில் பயன்படுத்துகிற இந்த திருச்சபையின் போதகர் பாஸ்டர் ஞானசேகர் அண்ணனுக்காக ஸ்தோத்திரம். அவரையும் ஊழியங்களையும் குடும்பத்தையும் எல்லாரையும் நீர் ஆசீர்வதிக்க வேண்டுமா ஜெபிக்கிறோம். இந்த ஆண்டு இந்த திருச்சபை புதிய ஆத்மாக்களால் நிரம்பி பலிக்கு பெருக வேண்டுமா ஜெபிக்கிறோம். ஆமென். சபைக்கு விரோதமா எழும்புகிற சகல விதமான தீய சக்திகள் மடங்கடிக்கப்படுவதாக. அக்கம் பக்கம் ரோட்ல போறவங்க வர்றவங்க இன்னைக்கு என்ன சத்தம் என்று சொல்லி வந்து ஆண்டவரே உம்முடைய ஆலயத்துல வந்து உம்முடைய இரட்டிப்பை பெறுவார்களாக. திருச்சபை நாளுக்கு நாள் வளர்ந்து பெருகட்டும், ஆசீர்வதியும். இப்பொழுது நீர் என்னோடு பேசும், எங்கள் அனைவரோடும் பேசும். இயேசுவின் மூலம் ஜெபிக்கிறோம் எங்கள் அருமை பிதாவே. ஆமென்.